Pada malam ni kita menjalankan operasi khusus di Lebuh Raya Plus Kajang. Op bersepadu bersama dengan Jabatan Noktis dan dibantu oleh Jabatan Pengangkutan Jalan. Jadi kita telah menutup kedua-dua hala jalan dan kita tahan sebanyak 227 motosikal diperiksa dengan 235 orang penumpang. Dan hasil daripada operasi ini, kita telah membuat tangkapan satu motosikal curi, 13 orang yang terlibat dalam samsing jalanan, 2 orang yang didapati positif dadah. Dan selain itu juga kita telah menyita sebanyak 77 buah motosikal, di mana 25 daripadanya digunakan oleh penunggang-penunggang yang tiada lesen, 10 orang penunggang di bawah umur, 29 motor yang telah diubah suai dan termasuk 13 samsing jalanan tersebut. Sejumlah 367 saman telah dikeluarkan, di mana saman yang tertinggi adalah tidak mempunyai cermin sisi. Sebanyak 89 saman, tiada lesen mandu 79 saman, pengubahsuaian nombor plat sebanyak 76 saman, 38 saman ke atas motosikal yang tiada nombor plat serta 22 saman ke atas motosikal yang telah dibuah suai. Selain pada itu, JPJ juga telah mengeluarkan sebanyak 6 saman dan juga arahan pemeriksaan kepada 14 buah kereta dan 64 motosikal. Jadi motosikal-motosikal ini akan mereka diarahkan untuk dibawa ke JPJ untuk pemeriksaan teliti bagi mengenal pasti pengubahsuaian yang telah dilakukan. Jadi untuk siri samsing jalanan, pada masa akan datang JSPT Selangor akan mengambil tindakan yang lebih drastik jika ada penunggang-penunggang yang melibatkan remaja di bawah umur. Kita akan menjalankan siasatan di bawah Akta Kanak-Kanak dan kita akan mengambil tindakan pada ibu bapa ataupun penjaga yang cuai sewenang-wenangnya membenarkan anak mereka tanpa pengawasan terlibat dalam aktiviti tidak sihat ini.